Hey, Assalamualaikum. My name is Nakia. I'm the content creator for True Horror Stories POV. Assalamualaikum, nama saya Aidil, suami kepada Kalau korang tak tahu siapa handsome boy ni is 这个是我的老公 This is my husband. sibuk. So you guys must be wondering, ni bukan cerita romantik Okay, so basically episode 19 yang korang suka sangat ni, and korang banyak orang semua komen cakap very confused, tak tahu what's going on Okay, so this is the person, bukan yang mengalaminya, but this is the person who actually know this person who kawan. Mesti kawan rapat lah. Kawan rapat lah kepada orang yang terkena benda ni. So I'm not going to explain anymore. I will just let my husband, Mr. Aidil Ashrad, explain to you guys the backstory for episode 19, which is In Between. Meripik. Cerita ni berlaku pada kawan ayah. Dia kawan rapat, kawan kerja Okay, dia ni kan, bukan kata dia tak percaya lah. Every time kalau orang macam ceritakan dia cerita hantu, macam aku nampak ni benda kat sini. So dia cakap, ya ke? Takkanlah dia boleh munculkan. Berapa dia muncul kat situ? Dia punya orang macam mulut celupa sih. Pasal dia kata dia tak pernah nampak. Pernah satu ketika tu dia pergi ikut tau, exploring dengan kawan dia. Kawan dia lah. Tu I memang tak ikut lah, saya tak pergi exploring kan. Dia pergi kubur, sampai dekat kubur tu pun dia macam, mana ada? Tak ada lah, tak ada apa-apa lah. This one To the extent, asking for it already. So memang dia tak percaya. Dia ni kan memang known for loaded lah. Dia ni tak tahulah duit mak bapak dia kaya ke, dia yang kaya ke pun tak tahu. Dia memang banyak duit. Jadi orang kalau tengah susah tu kan, nak pinjam dia duit, mesti kira dia kasih lah. Dia kasih. Tapi yang whether orang bayar balik tu ke tak bayar balik tu tak tahu lah kan. Okay, jadi dia ada pinjamkan duit. It's quite huge amount tau duit ni. Dia pinjam kat kawan Cina dia. Ni dia ceritakan kat ayah. Okay. That time Cina ni terdesak. Dia cakap, aku something yang betul nak dia nak pinjam duit ni semua. Macam biasa dia pinjamkan quite huge amount. Tapi Cina tu cakap dengan dia apa tau, aku cuma boleh return kau in 6 months time. 6 bulan Pun dia berjanji nak bayar bulan-bulan tau. Okay. Lepas tu bila tak silap dah 2 tak habis sebulan dah. 2 minggu 3 minggu lah jumpa. Dia ni pun terkejut lah, cakap nak jumpa buat apa kan. Dia cakap okay nak jumpa kat bawah blok. Okay lah, turun bawah blok. Okay, this Chinese guy ni kan, pas dia one pile of macam long cash tau, duit. Dia bayar full amount tau. Dia ni maksud, kau biar betul ni, kau kata aku 6 bulan. Nak bayar bulan-bulan ni semua. Tak apa, aku strike lottery. Aku pun tak nak hutang-hutang lah. Kira kan. Jadi aku want to give you lah. Pula kau nak air ni kan. Dia tak bilang lah amount berapa? Tak bilang lah. Tapi dia cakap huge amount. Tapi I tak tahulah berapa kan. Tapi kawan I ni pun bukan kata bodoh lah. Dia kan tak percaya benda-benda gini. Kan? Jadi bila dia dapat duit tu, dia patikan yang duit tu actually ada dengan tali kuning. Ikan tali kuning. I'm not saying ada something got to do with tali kuning ke apa tidak lah kan. Dia ambil macam mana? Dia ambil gini. Dia tak kira Dia ambil dia tak kira tau. This one really don't dia tak kira sih. Padahal Cina tu cakap dia bilang apa? You come first, later you see I cheat you or what tu lah. You better sure. Dia tak, memang trust you. Dia ambil. Tapi dia ni curious. Dia walaupun tak percaya benda gini, dia selalu curious. Kalau macam orang nampak, nanti example lah ceritakan aku ternampak gula-gula kat bawah blok ni kan. Dia tengah diri tu. Dia mesti tanya, kenapa dia kat situ? Apa dia buat kat situ? Mesti dia ada something
yang benda tak kena mesti dia nak kacau kau macam gitu lah. Oh. So dia akan tanya 10 soalan semua yang main repeat. Okay. So dia tanya Cina ni, Okay. kan, how you get to win lottery that easily, kan? Yeah. Pasal orang main lottery ni semua kan memang susah nak Yeah, yeah. Habis lepas tu Cina cakap, oh simple, I got do something. Tapi dia tak exactly ceritakan apa lah. Okay. I pun tak nak ceritakan lah. Yeah. Terus dia cakap, do something like what? Never mind, you got your money already, that's it. I don't want to tell you more lah. Okay. Tu dia tanya, why you doing this something? Is it the like apa? Is the ritual ghost one? Dia cakap yes. Why you want to see ah? Yang kawan Cina ni admit. Kawan Cina tu admit. Why you want to see ah? You really want to see ah? I want to see. Okay, yang lelaki ni cakap, I want to see. Okay. Dia cakap, okay, kau tengok certain timing. Dia kata pukul 12 ke 12.30 lah tak salah. Okay. Kau bila ada certain point, kau jangan pergi kat tempat. Dia kata jangan pergi tempat orang yang ramai lah. Kau pergi tempat sunyi. Okay. Lagi bagus kalau tempat tu creepy. Kira Okay. macam ada story ada lah. Ada story kan. lah. Okay. Dekat kau tunduk, tengok kau punya kelengkang lah kaki kan. Kau tunduk bawah, kau tengok. Okay. Dia cakap, aku tak salah aku pernah buat lah ni, benda mana ada ni semua. Dia cakap, no such thing lah, you bullshit lah. This one you don't tell me that you borrow money from other people, you pay me back ah. I don't want it to be like that lah. Dia cakap, no, trust me. This one money it's from me one. You want to see, you do that. Okay. Okay lah, dia dah dapat duit ni semua habis. Okay lah, dan dia punya Cina tu, okay lah, fine, trust you lah. Tu part dia dah tengah nak naik atas tu. Dia naik atas, dia tak silap apa, dia tinggal tingkat quite high tau actually. Tingkat berapa lah, 15 ke 16 lah. Okay. Dia dah happy dapat duit kan, dia semua. Lepas tu dia picit. Mana dia dah macam biasa tingkat 15. Tapi terbuka tingkat, tak silap tingkat 7. Tingkat 7 ke tingkat 9 kalau if I remember correctly lah. Macam biasa dia keluar. Bila dia keluar tu, obviously dia nampak tingkat berapa kan, dia terkejut. Okay. Asal bukan tingkat ni, aku dah clearly picit 16 tu. So dia nak tengah patah balik, nak gilim lah, ni kena naik atas lah kan. Dia punya kunci terjatuh. Kunci dia terjatuh tau. So bila dia kunci dah jatuh tu, dia tiba-tiba teringat tau, maybe try lah, pasal tempat dia memang sunyi. Okay. Dia punya rumah kira macam something macam rumah your mom lah. Want to go naik lift, nak jalan straight. Long corridor lah, very long corridor. Dia punya rumah pula paling hujung. Okay. Jadi dia punya rumah tu quite creepy lah senang kata. Okay. Dia tunduk. First time dia tunduk. Tak nampak apa-apa. Okay. Dia makin ni lah, kira makin lah dia ni memang suar lah, dia ni penipu ni semua. So dia kira second time tu turun. Tak ada tau. Okay. The third time tu. Okay. Bila dia tunduk tu kan, dia nampak ada macam kaki tengah floating. Itu dia punya first time nampak. Kira kan dia banyak kali dia nak try nak nampak tu. Kira dia punya pertama kali nampak. Dia punya first time tu nampak dia cakap aku tahu hati dia macam kira nak keluar. Dia really dia sampai terfikir apa tau, nak jump yang itu tau yang dia cakap tu, nak jump over tau. Dia punya to the extent dia sampai dia cakap nak jump over. Dia cakap dekat lagi sia kat belakang. Dia lari, tapi bila masa dia lari tu dia rasa macam dia dekat lah, all the way dia ikut. Kami tu rasa bila dia pergi turun tangga, rasa benda tu macam kat depan. Bila dia patah balik, benda tu balik kat belakang. So dia macam dah kira dah macam dah tak tunggu arah. Dia kata dia ingat dia nangis. Dia nangis. Dia cakap kau gitu-gitu kau nangis. Kau kata nak tengok sangat kan. Dah kau nangis. Dia nangis. Lepas tu bila dia tapi serius nasib dia tak terjun itulah. Ya Allah. Kalau you tahu lah godaan syaitan, kalau betul dah dia terjun, nasib Allah masih sayang dia. So bila dia tengah nangis cuman dia dengar suara orang, dia dengan pakcik tu. Cakap ikut aku. Pakcik tu ikut aku. Bila waktu dia ikut gimana? Cakap ikut je. Dia cakap dengan Rai, this pakcik, dia tengok, the reason dia ikut pasal macam jiran dia punya pakcik. Kenal lah. Kawan bapak dia lah. Kawan bapak dia. Okay. Itu sebab dia dalam tidur, nasib ada orang bantu kan. Dia ikut orang tu dia ikut. Sampai tu dia cakap, dia fikir, gimana ni sampai turun bawah tangga semua kan. Habis lepas tu, bila dah sampai kat area dia ni kan, belakang blok dia ada satu pokok pisang besar. Okay. Dia punya, I tak tahu kenapa orang tak nak potong. Kan orang cakap kalau pokok pisang tu, kalau buah dah tumbuh, kan, dah kira dah tarik buah kan.
kena potong. Ya. Kan? Jadi buah dia boleh tumbuh balik. Oh, okay. Tapi tak tanya tau, tak potong. Dia kira dah pokok tu kira dah besar. Dah cannot. Okay. Terus pakcik tu cakap, kau pergi kat pokok pisang tu. Ha. Kau pergi kat pokok pisang tu. Cakap, pokok pisang? Buat apa pokok pisang? Buat apa dia tu? Dia cakap, kau pergi cabut tu paku. Dia cakap, kau cabut je tu paku. Paku tu ada benang lagi, kau pergi cabut. Okay. Dia ni pula dah tengah, you tahu lah, situation macam dia dah tengah kena kejar, takut ni semua. Dia just pergi lah. Dia betul-betul pergi kat sana, dia cari tau, dia pegang lagi dia pokok tu, dia cari paku tu. Malam ni semua happen malam Lepas tu dia pergi, Cik tak ada Cik, mana ada paku ni semua, kan? Terus pakcik tu diam, dia senyap, dia fikir, dia toleh tengok pakcik tu tak ada. Okay, rupanya pokok tu dah terlalu besar, kan dia ada macam, how to say ada macam gap-gap tau pokok. Okay. Tapi bila kat situ tu, ada nampak muka. Ada nampak muka tengah tengok. Dia cakap dengan dia tak tahu tu kakak ke penanggal ke apa, dia tak tahulah. Tapi I cakap dengan dia lah, tapi selalu kalau kena mengenal pokok pisang is kakak dah kan. Dia nampak muka tu tengah tengokkan dia, perhatikan dia. Habis ibarat macam nak bilang dia suruh cabut. Macam banyak tu lah, suruh cabut. Tapi ada ke tak pokok tu? Tak ada, dia cakap dia tambah. Dia tak tahu, dia cakap macam aku takut. Aku tak tahulah whether aku tak nampak ke atau pasal aku terlalu takut, aku tak perasan ke apa, dia cakap lah. Habis aku dah nampak macam gitu. Kau ingat aku nak stay ke? Dia dah cakap aku lari lah. Terus bila aku tengah dia lari. Dia dah lari, dia dah cakap dia bukan, dia lari. Tengah lari tu kan. Tu dia stop kat tempat ni, dia pegang kucing dia. Duit dah tak ada tau. Duit dah tak ada. Tu dia fikir, alamak. Okay, part ni kan, dia nak cari balik duit dia. Okay. Kan? Habis dia takut. Okay. Habis dia call, adik dia sudah datang turun. Okay. Dia call adik dia, cakap, tolong abang. Cakap abang tengah cari duit. Duit banyak ni, takut hilang. So adik dia turun ikut. Terus dia tak cerita apa-apa dengan adik dia cakap adik dia pun takut kan. Jangan cari duit tu. Cari-cari. Adik dia perempuan ke lelaki? Sorry random. Adik dia ni macam I, semua adik dia lelaki. Semua adik lelaki. Dia paling tua. Okay. Terus dia cari, betul-betul kat tingkat 7. Duit tu betul-betul dekat kunci dia. Okay. Yang kelakarnya apa tau? Bila dia dah nampak dia dah ambil kunci, ambil duit kan. Duit tu, you tahu masa macam daun kering besar-besar ni. Yang dah kering tu. Dia kira ni boleh crush dah dia ni kan. Dia balut tebal. Habis dengan kain yang kuning tu. Dan dalam tu ada macam stone tau. Ada macam batu. Dia cakap dia tak berapa sure batu apa, tapi colour dia macam colour brownish, hitam-hitam. Terselit kat dalam lah. So dia pula macam benda-benda gini dia tak tahu pasal bomo ni pun dia tak tahu. Dia cuma dengar cerita, dia pun tak percaya kan. Dia tanya dia, habis kau buat apa dengan batu tu? Aku buang lah siul. Aku tak tahu nak buat apa. Aku terus dah macam mengamuk lah, apa ni? Asal duit jadi macam ni, aku dah macam otak aku dah buntu, aku tak tahu macam mana duit meripik kan, duit tebal-tebal habis jadi daun. Habis ni batu apa tadi, aku tengok macam tak ada batu, tiba-tiba ada batu. Habis dia try contact kawan sini dia. Habis? Kawan cintanya dia kira MIA lah? Tak reply. Bastard siapa? Tak reply, kira message tak balas. Habis senang kata mungkin lah apa yang dia cakap, mungkin dia macam nak pass over. Kira macam dia ni kan known for banyak hutang macam ni. Mungkin lah, I tak nak takut fitnah. Mungkin dia boleh buat benda yang bukan-bukan. Dia dah dapat duit. Dia dah tahu dia nak lepaskan kad. Dia ni kan, yang kawan ni kan pula dia macam bodoh-bodoh. Habis pula tak percaya ni, tak percaya tu kan. Sorry kalau kau tengok ni aku bukan kau bodoh. Aku cakap kau kira macam tak percayalah benda ni kan. Tapi dia friend kita. Yalah, so dia shut something lah. It's not right. Mungkin dia macam nak handover, nak pass over ni semua lah. Yang tak ada dalam cerita tu is that actually dalam that few weeks tu kan kena ganggu. Masih kena ganggu. Dia masih kena ganggu. Dia cakap dia macam tinggal kat macam rumah Mami kat Malaysia kan. Then after that dekat you tahu lah dekat 2 Malaysia ni kan beberapa punya jauh kan, dekat sikit. Nampak silap. Malaysia ni kan tinggi kan. Mana orang boleh macam lalu lalang. Dia nampak orang lalu lalang, orang ketuk-ketuk. Orang ketuk-ketuk cakap tolong minta. Terus dia macam dah tak boleh tahan baru dia bilang bapak dia.
Then dia cakap, Tami umur berapa? Pandai dia Dia cakap pinjamkan dia- orang duit tak banyak-banyak. silap lah, dia cakap zaman bujang lah. Kalau zaman bujang ikut kalau 20 lebih lah. mungkin dah 20 lebih. I think around 8 years, 7-8 years lah. Wah, quite recent juga sih. Family dia minta tolong kan. Macam mana nak, dia selalu kena kacau ni semua. Sampai tahap adik dia pun perasan tau. Adik dia pun dengar tingkap, almost nak buka adik dia. Ya Allah. Cakap adik aku sampai nak buka tu tingkap aku terus. Nasib baik aku nampak nak buka tingkap aku pergi. Itu tak terkira. Tapi adik dia tak nampak lah, dengar-dengar macam gitu je lah. But- Aku nampak. Sekarang dah kahwin? Oh, lagi yang terkejut apa tau? Dia kata masa dia tengah nak balik malam tu nak mandi. Bila masuk dia toilet tu, tingkap tu buka besar tau. Tingkap toilet. Dia nampak pun yang muka dia pernah nampak dekat dekat pokok tu. pisang. Nampak kat situ. Aku tak jadi mandi dia. Aku tak jadi mandi. Aku dah balik dah berpeluh-peluh dah melengas aku terus tidur masuk bilik. Tu yang aku dah sampai aku dah tak boleh tahan lah. Aku tak boleh tahan cerita dengan bapak aku. Aku pula dia cakap aku pula dulu solat pun kejap solat dia kata solat. Ya. Mungkin ini pun Allah nak tunjukkan aku lah. Ya. So mulakan solat cepat. Apa ni pelajaran lah, pengajaran tu. Terus mak bapak dia bawa jumpa ustaz. Ustaz pun cakap lain kali jangan sembarang ambil barang. Tengok dulu. Jadi dia cakap lah, dia explain kat ustaz, saya bukan sengaja nak ambil barang. Saya memang tak tahu. Yalah. Dia ni pinjam duit dia dah nak bayar balik, saya ambil lah. Ya Allah. Dari situ cerita tu terbongkar. Tu bapak dia baru dapat tahu kau yang dia ni tak payah pinjam duit orang. Baik-baik kena marah pasal tu, kena marah pasal pinjam duit juga. Itu sama lah. Nanti kasih kontak kita pinjam tak lah. Ustaz cakap apa tau, kasih juga lah. Benda macam gini kalau boleh jangan balik malam. Ya. Jangan balik jam maghrib. Kan sentiasa apa kata 3 kursi. Tapi sekarang masih kena ganggu. Sekarang tu dia tak pernah jumpa lagi. oh dah tak. Itu je. Kawan Dia Cina dengar. ni pun gone lah. Betul gone lah. Tak ada lah. Setahun tak ada lah. Tapi tak tahulah kalau dia kata dia dapat jumpa apa tak ada. So far tak ada lah. Ya. The last saya jumpa dia cakap macam kau nampak lagi ke? Aku tak nak lagi lah. Itu satu. Dah aku cerita dengan kau Terus dah habis. insaf, Tak cerita dengan kau tu situ aku dah tak nak cerita lagi. Wah, trauma terus lah Itulah, jadi itu satu pengajaran lah, besar Ya. pengajaran untuk dia. Ya. Okay. Wah, okay. I don't know if you guys know, but every time when we shoot POV and then the story comes from other people, right? They usually don't tell me what is the backstory until backstory. So all this while I only know dorang just tell me shoot gini and then that's it, you know. But sekarang ni I know actually there's more to it, and then yeah, okay. Thank you so much sayang for sharing this. And to Ideal's friend, I hope you're okay. And kalau- okay lah, dia okay. kalau nak pinjam-pinjamkan duit, pinjamlah kat Tekan. Tahu. Kita ada kat sini. Kamu pinjam, kau nak kau kasih. Tapi jangan kasih daun. Taklah. Kasih pahala, Astagfirullahaladzim. jangan pinjam. Okay. That is it for episode 19. Backstory for In Between. Thank you so much to my husband for doing this backstory with me. And then yang belum tengok episode yang 19 tengok. Yes, betul. You have any last words nak cakap ke dalam segi lesson ke, life lesson ke apa ke? Life lesson Selain daripada jangan pinjam duit, kalau nak pinjamkan kasih terus. okay lah, judging by the story kan, senang kata buatan orang, jangan ambil sebarang barang-barang ni semua kan. Okay. Kita nak kena protect diri kita sendiri lah, senang kata kan. Okay. Macam yang kawan I pernah tengok backstory kita yang lepas semua kan. Yep. Semua bila related tu apa tau, pasal tak betul-betul solat, Yeah. tak mengaji, tak ni Yeah. semua. So pengajaran ni is that kita have to protect ourselves lah Okay. with this kind of thing. Jadi Yeah. kalau memang betul memang tak sengaja atau benda nak ikut, nak jumping ke whatever lah at least we are protected. I'm not, saya pun bukan kira pandai sangat agama, mengajar pandai-pandai, tidak. I'm just sharing what I know je. Yeah. Pasal happen to me before so lah. Yeah. Saya pun dulu kan, tak solat ni semua kan. Memang kira lalai lah. Yeah. Alhamdulillah after kita try, kita dah Istiqomah. Betul. Then after that things get better. For me. Alhamdulillah. Okay, thank you sayang. Okay, that is it for this story, this episode's punya backstory. If you like this video, do like it. And if you like the content of this channel, do subscribe to our channel, Horror Stories POV. And then inshallah we will see you again next time. Bye. Bye.